Ii, kau salah satu mana? Kau salah. Ii, kau. Oh, papa, mudi mu aw. Ii, aw tuse. Karan kaya. Ii, kabar fika. Leite, no. Kalau fika le. Let's na ayo adibidi fika. Ngimpa, ngimpa kau dah mudi mu tuve. Eh, dah mudi mu tuve dah jauh kau salah mu. Kamu kau na ayo wayan salah gua. Ii. Untuk orang baru ke, na warga bani aja. Ya, buat zau na warga bani. Jalur. Warga bani lagi teacher na, bani usah sufi. Hahaha. Kamu usah sufi. Hahaha. Muda sufi sini. Ha, nama gua hai aku nyor. Kau proses apa hai? Hai aku nyor sebentar. Kapele, jual kau. Kau nak kau nak orang. Kau dalam pasar pasar mu. Eh. Kau warga bani gua. Eh. Kau mudi musa sufi sebuluan. Eh, how are you? Ah, macam tak. Nah, you are tak boleh buat sesuatu. Ya, buat sesuatu. Kamu kau lah aji yang wakau wakau, cuma tu. So simple. Kapela, ini sesuatu mudimuan. Oh, kau dah jadi mudimu he? Kalau dia lagi lagi, mana straight? Tengah loh. Kaya lah kanya. Eh. Ii, mana aku rapela malah kaya nak buat itu lah wow. Ah, mudimuah. Mudimuah. Mana aku nak wow. Pasal bila mula orang ada mula. Ya, mana mudimuah, mana mudimuah. Ah, rapela mudimuah menaimu. Mudimuah. Mudah belok rapela mudimuah menaimu. Iya. Mana aku how, mudah rapela ni how tu event tu asam yang. Ah, engkau kopi itu. Eh, kira rapela mudimu. Wapo tuye mungu wabane kibono Mujimu waka kita mozola kaa Hala Mujimu wa muka nada kanyane Kila wa mufa Chawando ina mutuyo na hala Ewe Tela mubie Kwa na mujimu wapo ya kubo Hey, atahat. Lebana babo. Hey, atahat. Nda tuabo. Kidi. Kapa yu. Hakisa bai kapa yu zima kapa yu ngama. Fela, wale mobe bele mo yirengu. Li khatele, yu leta mo mo kape. Hakisa bai kapa yu zima. Hey. Li khatele leta mo mo kape. Ola mamela bo nye ubo li singa o. Nake kape la. Mameze bo li singa o. Ah, ade yu kapa yu zima. Yee. Yee. Yu leta mo kape. Eh, usun tu otak step. Kau dah boleh lah. Hawa tak kurang lagi. Kau tengah cuci kotor je. Kau dah boleh. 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 Lemon tea. Hawa tak sebab je. Ah ah. Last of last week ni dek le. Ma putih ma. Eh, unu ma putih. Unu lagi lagi. Unu putih dia. Kau buah yang dia mau rapel. Kau pernah lagi. Lagi lagi. Kau dah lupa tak lagi lagi. On a le... C'est qui l'a qui réquem? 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 Na wana mna hawa feti tu mna kapoa sana wakuti. Ah manga tabu. Kusema mna muda na dada ni ya. Ah wana muda. Kuna muda yana umi mwa manga tanga kani. Wazee. Man move. Watuari sisi ni kana tega muda wana u. Niamaza. Hawe tu mugi. Niamaza na. Oko shara leba tu ba tu deme muda wana manga. Mwana mwana mechi ya. Ah wana una tawa huzo una leba tu ba tu deme masina menuka pelika muda. Babambe bako lapa. Muti na bona minu ama muti. Bona lumboze na moja mbodi mbeve na wajango na moja. Bona, bona hana menu. Ubiti anga asubira mungu.